Hai, Assalamualaikum YouTube. Jumpa lagi saya Beto dalam video saya yang seterusnya. So, pada korang yang masih baru lagi dalam channel ini, sila tekan button subscribe dekat bawah dan tekan button loceng untuk notification. So, dalam video ni, itu nak react tentang isu yang viral dalam minggu lepas rasanya, berkenaan satu video yang tular di social media, di mana dikatakan dalam video tu adalah seorang artis ataupun pelawak veteran. Di dalam video tu ramai mengatakan bahawa artis ataupun pelawak berkenaan menjual dadah ataupun lebih kurang macam itulah netizen punya fahaman, disebabkan video tu telah dirakam oleh seseorang dalam keadaan suasana yang gelap, di mana ada seorang pemandu ataupun penunggang motosikal, seumpamanya macam lebih kurang macam pusher lah orang kata. Tetapi video tu tular dan ramai netizen yang mengaitkan bahawa pelawak berkenaan adalah pelawak Lan Pet Pet. Ramai juga yang mengaitkan video tu dengan beliau. Dan baru-baru ni Lan Pet Pet telah tampil menafikan tuduhan dan dakwaan yang telah diberikan kepadanya, yang dituduh kepadanya, dan menjelaskan keadaan yang sebenar, apa yang berlaku di sebalik video berkenaan. So, dalam video ni kita nak lihat sedikit apakah penjelasan oleh Lan Pet Pet itu. Jom kita lihat apa yang Lan Pet Pet nak katakan. Salah faham. Depa baru-baru ni viral, depa kata saya jual benda terlarang. Jadi saya tanya pendapat suami yang bijaksana ni, kata Lan, kita jangan ambil tindakan pasal hang orang Islam, takut satu hari hang nak mati nanti, siapa nak ampun dosa hang. Dosa kita dengan Allah kita boleh maaf, tapi dosa dengan manusia ni, dia buka aib kita, dia kata saya jual benda terlarang. Jadi saya nak declare diri saya, saya bukan buat benda-benda macam tu. Saya maafkan lo dunia dan akhirat. Padahal buat viral tu, maafkanlah saya. Saya tak buat benda terlarang. Saya bagi tahu dia tolong delete. Ah, jangan salah faham. Aku tak jual dadah. Ni benda tu terlepas juga. Astagfirullahalazim. Saya minta maaf. Saya bukan nak minta belas kasihan, bukan saya nak buat gimmick ni dak. Saya terpandang tiba-tiba arwah buat saya. Kita banyak dapat kesilapan and mistake. Please forgive ke orang, minta maaf ke orang. Itu ya yang paling beling beti-beti hero. Saya berada baca orang yang paling berjaya, orang yang paling kuat mental, yang paling adalah orang yang pemaaf. Orang maki mak bapak saya, itu tu je saya tak tahan. Saya balik, saya jumpa guru, saya jumpa ustaz, tolong bagi penjaran. Saya dah umur 50, kalau saya mati nanti dengan orang, saya tak minta maaf. Saya uri dengan kesempatan ni, saya minta maaf kepada semua. So, itu dia penjelasan daripada pelawak senior kita, iaitu Lan Pet Pet. Beto pun sangat meminati dengan lawak-lawak dia dan membesar dengan lawak-lawaknya daripada zaman senario lagi. Dan kita sebagai manusia tak boleh nak judge sesuatu benda tanpa ada bukti apa-apa, yang orang kata bukti yang kukuh. So, dalam video yang lepas pun Beto tak ada mention apa-apa. Just tunggu news ataupun feedback daripada artis berkenaan. Dan kalau kita dengar betul-betul pun, memang suara dalam video tu pun memang suara Lan Pet Pet. Tapi kita tak nak mention, kita tak nak tuduh, sebab ini akan boleh menimbulkan fitnah kepada orang yang mungkin bukan dia ke, kan. So, dalam video atau baru-baru ni, dia dah mengaku memang dia dalam video tu, tapi dia menafi sekeras-kerasnya bahawa dia menjual barang yang terlarang. Aku percaya dengan Abang Lan Pet Pet, walaupun sebelum ni banyak spekulasi berkenaan tentang kes-kes dia tumbuk food rider, apa, rider food panda lah, bagai macam-macam lah yang timbul. Dan kita as a Muslim, Muslimat, kita perlulah memberi peluang kepada Abang Lan Pet Pet ni. Dan kita tak baiklah nak tuduh benda yang bukan-bukan, yang bukan dia buat. Dan dia sendiri dah mengaku memang dia dalam video tu, tetapi dia tak jual barang-barang yang terlarang tu. As nasihat Beto dalam video ni kepada Abang Lan Pet Pet, mungkin Abang boleh
perbaiki keadaan yang telah berlaku ni. Apa kata Abang Lan Pet-Pet kalau nak jumpa dengan downline ke apa ke kan, mungkin boleh jumpa kat tempat yang lebih terang, tempat yang bukannya tempat yang gelap yang boleh menimbulkan curiga ataupun prasangka yang kurang baik kepada Abang Lan Pet-Pet. So itu saja yang Beto boleh kata. So korang pun janganlah kecam-kecam Abang Lan Pet-Pet kan. Kesian Abang Lan Pet-Pet ni. So apa pendapat korang tentang isu ni? Mungkin korang ada pendapat korang yang tersendiri ataupun buah fikiran korang yang tersendiri tentang isu Abang Lan Pet-Pet ni. Korang boleh drop komen kat bawah. Beto akan baca satu-satu komen korang. Dan jika anda suka konten-konten dalam channel ini, please leave a like button, share dengan kawan-kawan korang. Dan jangan lupa tekan button subscribe, tombol warna merah. Percuma je guys untuk perkembangan this channel. Klik button loceng, klik all untuk mendapat sebarang notifikasi daripada Beto Syukri channel. Dan berjumpa lagi di konten-konten video akan datang. Assalamualaikum. See you guys on the next video. Bye guys.